3, 2, 1. Hai, Assalamualaikum. Saya Intan Nur Syahira Muhammad Safri, pengacara MyBBS TV, Tim EPSS, SMK Balai Besar Dungu Terengganu. Sekarang saya bersiaran di hadapan Dewan Civik Kampung Seberang Pintasan Dungu Terengganu, sempena Kejohanan Mara Lasak Korps Kadet Polis 2020. Kejohanan ini merupakan acara tahunan Korps Kadet Polis Daerah Dungu. Seramai 72 orang kadet lelaki dan 88 orang kadet perempuan daripada 13 buah sekolah. Hadiah kepada pemenang akan disampaikan oleh Timbalan Ketua Polis Daerah Dungun, iaitu DSP Muhammad Zohan bin Seman. Peserta lelaki akan berlari sejauh 8 km, manakala peserta wanita berlari sejauh 6 km. Pertandingan Mara Lasak ini adalah kerjasama PPD Dungun, IPD Dungun, JPAM dan MPKK Seberang Pintasan. Memperhatikan lagi, melihat apa yang diperoleh oleh orang yang berjaya itu, kita boleh ikut. InsyaAllah suatu hari nanti kita akan juga. Kejohanan Mara Lasak tahun ini mendapat sambutan yang menggalakkan daripada keseluruhan sekolah di Dungun, dan saya cukup bangga lah dengan penampilan adik-adik kadet sekolah, adik-adik kadet polis. Nampak cara penampilan mereka ni sangat memuaskan dari segi pertandingan lah. So, dia orang nampak ada sifat dan sikap esprit de corps dalam ujian pada kali inilah, dan diharapkan perkara ini akan berterusan lah di tahun-tahun akan datang. Selamat dari SMK Balai Besar. Tempat ketujuh, Haryana Syazwana binti Azwani dari SMK Balai Besar. Tempat keenam, Cik Nur Shazlin Shah binti. Tahniah dan syabas diucapkan kepada semua pemenang dan semua yang terlibat dalam kejohanan ini. Sekian sahaja daripada saya untuk MyBBS TV, Lead to Our Global Success.